Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada video yang lepas, kita ada bincangkan mengenai bagaimana digitalisation akan mengubah seluruh ekonomi dan dunia pekerjaan kita. Untuk video kali ini, saya nak ceritakan mengenai digital nomad dan human cloud platform. Kalau kita search mengenai digital nomad dalam YouTube ni, kita akan dapat beribu-ribu video. Dalam bahasa Malaysia pun ada video kan. Sambil kerja, sambil dia orang travel. Kalau tengok pasal digital nomad ni, bagi saya teringat buku yang famous, Tim Ferriss tulis pada tahun 2007. Buku tu bertajuk The 4-Hour Work Week, yang menceritakan mengenai macam mana Tim Ferriss ni start daripada kerja dekat office. Dia start menggunakan digital tools untuk dia start lari pada office, dan lama-lama dia boleh start macam-macam bisnes, dan dia guna semua outsourcing ke luar negara. Dan contohnya untuk visual assistant pun dia ada guna orang luar, payment dan segala-galanya dia outsource, dan dia boleh manage. Dan buku tu dia cakap dia kerja hanyalah 4 jam satu minggu sambil dia travel seluruh dunia, belajar bahasa kat negara-negara luar, termasuklah martial art. Dan buku ni saya rasa dia beri impact yang sangat besar. Saya boleh katakan dia inspire banyak engineer-engineer and businessman follow lifestyle dia menjadi digital nomad. Kalau kita tengok tahun 2020 sekarang ni dah bermilion-milion digital nomad seluruh dunia. Kebanyakan US, Europe dan Asia pun banyak juga. Dia orang travel seluruh dunia sambil buat kerja lah. Kalau kita tengok dekat Starbucks pun banyak orang buat kerja sekarang kan. So kalau kita tengok kebanyakan dia orang ni boleh dikatakan orang yang freelance lah. Contohnya saya tengok banyak area-area yang design kan, web programmer, video, foto. So area-area yang kreatif ni banyak dia orang jadi digital nomad sebab dia orang tak perlu ada ke office. Programmer pun ada sikit lah yang memang programmer yang power yang boleh buat kerja di mana saja. Sebab digital nomad ni memerlukan disiplin yang sangat tinggi. Kena manage masa, kena manage wang, dan kena boleh manage ego management sebab dia tak ada atas bawah. Dan kebanyakan mereka ni dapat kerja daripada crowd sourcing kan. Dan ada juga yang memang kerja kat company tapi dia orang travel seluruh. Dan digital nomad ni dia bukannya nak jadi kaya ke nak kumpul harta. So dia berlawanan, dia minimalis, dia kerja dengan apa yang dia dapat tu dia guna untuk cari pengalaman baru kan. Kalau kita tengok dalam digital transformation pun experience kan sangat penting. So mereka ni orang yang experience oriented lah, dan keluar sambil dia orang inspired by environment ni, dia orang dapat buat satu bisnes mula baru ataupun dia orang dapat buat design yang baru. So actually dia ada synergy effect. Tapi ada juga masalah juga. Contohnya yang paling mudah adalah visa lah kan, sebab kebanyakan negara akan bagi 3 bulan, ada yang 2 bulan. So dia orang kena follow ni sebab dia orang bukan penduduk situ, dia kena lompat-lompat. Dan untuk solution ni juga ada juga negara Estonia ni dah sediakan visa khas untuk digital nomad. Kalau kita tengok kat Malaysia pun dah start dah saya rasa. Kalau kat Jepun ada programmer yang memang freelance, dia orang boleh set berapa jam dia orang nak kerja, boleh kerja kat mana-mana. So this is the trend yang akan datang. Walaupun kita tengok kat Asia ni masih kurang, kat Malaysia pun masih kurang, tapi saya rasa trend tu memang akan datang. Dari segi bisnes macam mana pula kan? Saya rasa kat Malaysia ni masih banyak business owner yang besar, still kita nak pekerja kita ada kat office kita supaya kita boleh manage. Tapi kalau pekerja tu yang memang hebat memang dia ada talent tapi dia nak freedom, company tak boleh halang talent-talent macam ni lagi. Dan boleh dikatakan company ni akan jadi macam training center lah. Level-level muda masuk, dia dah pro, mungkin dia boleh jadi freelance, jadi digital nomad lah. Tapi kalau kita tengok reality, contohnya kalau engineer tu ke, designer tu ke, ataupun businessman, kalau dia ada anak, susah nak travel, so dia tak boleh jadi nomad lah, dia just jadi freelancer. Tapi dari segi company pula, dia banyak company yang start to guna freelance because dia orang tak perlu ada komitmen, tak perlu hire untuk setahun ke. Dan kalau kita tengok, still ekonomi ni tak di-protect oleh labor law lagi. So bila dia orang bagi kat freelance ni, jadi macam kita outsource. Maksudnya tak payah fikir mengenai dia orang punya KWSP ke kan, sok-sok ke, tak payah fikir. Dan company juga boleh pilih negara mana kan. Tak semestinya kena pilih dalam Malaysia juga. Kalau kita tengok trend sekarang, seluruh dunia macam US pun start menggunakan orang-orang di Afrika dan di ASEAN, India, Pakistan. Depend on the kerja lah kan. Dan dia orang boleh pilih cost performance yang paling baik untuk company. Dan satu lagi benefit belah company ni, dia tax kan. Bila selama ni, kalau kita hire,
kena bayar tax, kerja tu kena bayar tax, company pun kena bayar tax. Tapi bila dia guna outsource ni, maksudnya tax responsibility dia daripada company dia move kepada orang yang buat kerja kat negara tu lah. Maksudnya kalau dia hire kat Afrika, orang kat Afrika lah dia bayar tax kat Afrika kan. Company ni just outsource, dia tak adalah tax. Tapi adalah juga dia panggil withholding tax kan, tapi ada lubang lagi lah untuk company. Jadi untuk company dah lah dia boleh kurangkan kos bandingan dia bagi kat orang lokal kan. Plus dia boleh kurangkan bayar tax kan. So benda ni dah pun berlaku, dan kalau kita tengok sejarah selalunya polisi kerajaan akan follow kemudian, business akan run dulu daripada dulu kan. So sekarang ni bila berlaku outsourcing yang dipanggil Human Cloud Platform, jadi perkataan Human Cloud Platform ni sebenarnya adalah dikatakan generasi ketiga of outsource lah. First memang outsource dalam negara, saya cerita dalam video otomotif kan. Company otomotif ni bukan dia boleh buat sendiri, dia akan outsource kan company-company yang berdekatan dengan dia supaya dia boleh control dan fokus apa yang dia kena buat. Dan level kedua yang kita tahu adalah offshore outsourcing, yang di mana company-company contoh kat Jepun ke US ke, dia akan buat factory kat luar negara untuk kurangkan labor cost dia, dan secara benefit negara yang ada kilang boleh hire ramai orang dan dapat tax. Dan yang sekarang generasi yang ketiga ni dikatakan human cloud, maksudnya kerja-kerja ni boleh disebarkan melalui internet, dan dikatakan kerja ni berpusat kepada white collar lah, bukan blue collar kan. Siapa yang dapat benefit terhadap ni adalah macam saya cakap, first digital nomad yang travel ni, yang kedua freelance yang buat sendiri kan. Dan kalau tengok sekarang kalau co-worker space banyak kan, banyak dah start ada office yang di mana semua dia start as a their own company or as a freelance, and dia orang just sewa tempat kerja. Dan ada juga co-working space, like satu company nama Roam. Company Roam ni dia sediakan satu konsep baru di mana orang tu boleh tinggal dan kerja dalam tempat yang sama, dan even dia boleh tinggal dengan bersama-sama work colleague. So orang-orang yang suka benda baru, suka benda develop benda yang baru, teknologi ni, yang berkumpul lah, dia kerja dalam satu office dan dia orang tinggal dalam area. Dia macam guild kan, macam community, hidup bersama. So this is what happening kat Europe, contohnya kat dekat Holland dan even US lah. Benda ni still dikatakan baru lagi, tapi saya rasa benda ni akan trend di seluruh dunia. Yang saya cerita tadi tu nampak macam cantik kan, kita boleh tengok orang kan, duduk kat kafe, minum kafe latte kan, nampak macam mewah dan nampak macam cool kan. Tapi secara ekonomi yang lagi besar adalah outsourcing yang berlaku ke negara yang miskin, contoh Afrika, dekat Kenya kan. Banyak kalau kita tengok negara-negara Afrika ni, dia orang punya average sehari income bawah $2 kalau kita kali dengan 4, 5, 10 ringgit sebulan. Kalau dia kerja setiap hari pun maksimum dia boleh dapat RM300. So ada banyak lagi manusia yang jauh lebih miskin daripada orang-orang negara kita. Jadi apa yang berlaku sekarang, kerja-kerja di negara-negara maju ni dipecahkan jadi microtask, dan dia pilih lah kerja yang kena buat kat lokal dan kerja yang kena outsource kat negara yang miskin ni. So dekat Afrika, Kenya pun dah ada orang start buat kerja-kerja ni, macam data entry, label data, kerja-kerja yang senang secara tak langsung. Negara-negara yang miskin dia dapat more income lah daripada $2 ke atas, tapi secara tak langsung benda ni mengurangkan income kat negara tu sendiri. Dan negara-negara yang sedang membangun yang selama ni adalah model ekonomi yang lama lah kan. Jadi kalau kerja-kerja yang basic, contohnya data entry ke, buat dokumen ke, yang boleh settle dalam komputer dan mudah, as a businessman kan, dia nak hire kat Malaysia, dia bayar gaji dia $1,200 ke $1,500 ke, or maybe $2,000 ke, dia nak bayar $500 kat Afrika kan. Kita fikirlah kan. So value output dia sama saja, benda-benda ni tak ada protection. So secara tak langsung, itulah saya cakap kan, kerja-kerja level akan jadi pecah lah kan. Company yang make billion dan million, dan kerja-kerja yang makin miskin. Maksudnya orang-orang yang buat basic kerja terpaksa bersaing secara global lawan dengan negara-negara yang tak maju. So benda ni sudah pun berlaku. Dikatakan market size crowdsourcing sekarang around $126 billion US. Saya teringat dulu bos saya cerita pasal kerja kan, kerja yang sama kalau terketuk paku, buat dekat Jepun ke, buat dekat Malaysia, buat dekat Vietnam, buat dekat Afrika, kalau dia punya performance, maksudnya productivity dan quality sama, so cost of that work is akan jadi standard kat tempat yang paling murah. Sebab tu dah kita tengok banyak kilang move around, dia dah cari tempat yang paling optimum sebab nak keep the productivity and the quality lah. So bila masuk alam digital, kita tak secara tak langsung benda ni membantu negara yang miskin naik, dan secara tak langsung turunkan average pendapatan negara-negara maju dan negara-negara sedang membangun.
Satu lagi faktor yang sangat penting adalah AI dan automation dia akan take away middle layer. Saya cakap video lepas kan. Maksudnya kalau kita tengok kat negara kita golongan M40, T20 ni akan di-effect. Kebanyakan kerja dia orang ni akan hilang ataupun akan berkurangan sebab automation. Kalau kita tengok teknologi macam RPA, Robot Processing Automation ni, dia akan automate white collar, bukan blue collar. Sebab blue collar kita nak automate, kita kena invest tinggi, kita kena beli robot. Tapi untuk white collar yang kita bayar gaji lebih mahal daripada blue collar, pendapatan dia orang lebih mahal kan banding kita pengeluaran dengan manager. Tapi dari segi teknologi lebih mudah nak automate manager punya kerja dan office punya. So company dapat untung lah kan, dia dapat kurangkan high income cost tu, dia kurangkan, dia jadikan robot. Dan license robot ni contohnya RPA, salah satu tools yang company saya pun guna untuk support klien kan. Dia punya cost sekarang pun orang kalau tengok dalam duit kita RM1,600 sebulan. Bayangkan RM1,600 sebulan, kita boleh hire satu robot yang boleh kerja 24 jam. Itu kat Malaysia dengan ringgit Malaysia kan. Kalau kita tengok kat US bandingan ni dah murah sangat. So costnya akan turun dan benda-benda yang boleh automate memang manusia tak boleh lawan dari segi cost lah. Physically akan mengubah totally satu environment yang baru. Dia tak boleh bersaing. Jadi macam AlphaGo lah kan, tak boleh lawan dengan AI. So manusia pun tak boleh lawan dengan automation. Macam negara-negara maju seperti Jepun, dia orang dah guna benda ni sebab dia orang memang kekurangan rakyat. So dia orang nak keep dia orang punya ekonomi. Tapi macam negara yang banyak rakyat kan, banyak penduduk, apa akan jadi? Jadi saya cakap bila M40, T20 dia nak automate kan, maksudnya banyak pembayar cukai akan hilang. Dan apa akan jadi kat golongan ni? So mereka ni terpaksa jatuh jadi B40, kena kerja bawah arahan AI, ataupun jadi buruh ataupun operator yang tak berbaloi company tu invest untuk buat robot lah. Okey, setakat ni dulu untuk kali ni. Saya akan sambung lagi pada video akan datang mengenai gig ekonomi pula. Assalamualaikum dan salam sejahtera.